Hai guys, sebenarnya kita kali ni kita nak buat cara nak lari laju ya di Minecraft. Ini dia bukanlah macam flash macam tu eh. Korang ni ambil dekat position, ambil speed AI paling laju sekali. Speed. Bukan kita ambil dekat position. Speed apa ni? Speed. Oh, ni speed AI. Okay. 1, 2, 3, yeah. Lari laju. Kita korang tengok daripada rakam biasa video. Ya, tengok lari laju eh. Okay. Ini je cara nak buat lari laju. Bye bye.